السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa syarrul umuri muhdatsatuha ah, wa kullu muhdatsatin bid bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar thumma amma ba'd tamanya mari kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa ta'ala berikan taufik pada kita untuk hadir meneruskan sesi menuntut ilmu dan kita hari ini kita akan membincangkan tentang dalil-dalil daripada kata-kata sahabat atau kita kata sebagai dalil sokongan. Dalil sokongan daripada kata-kata salafus salih yang menunjukkan bahawa mereka berpendapat bahawa iman itu bertambah dan berkurang. Kita dah baca qaul Abi Darda pada pertemuan yang lalu. Begitu juga qaul Umar bin Al-Khattab, kata-kata Umar bin Al-Khattab. Kata Abu Darda min fiqh al-abdi an yata'ahada imanahu wa ma naqasa minhu wa min fiqh al-abdi an ya'lama ayya an yazdadu huwa am antara fiqh dan ketajaman pemahaman seorang hamba dalam beragama ialah dia sentiasa menyemak imannya sentiasa semak imannya adakah imannya berkurang Adakah ada yang berkurang? Dan daripada ketajaman kefahaman seorang hamba terhadap agama Apabila dia mengetahui imannya bertambah atau berkurang Dan Omar berkata kepada orang-orang di sekelilingnya Halumu nazdat imana Mari kita tambahkan iman kita Fayadkurun Allah Azza wa Jalla Maka mereka pun Menyebut Nama-nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala Atau membincangkan perkara-perkara yang di, Yang dikategorikan sebagai zikrullah Dan Ibn, Ibn Mas'ud berkata Allah mazid imanan wa yaqinan fiqha Ya Allah ya Tuhanku Ya Allah ya Tuhan kami Tambahkanlah iman kepada kami tambahkanlah keyakinan kepada kami dan juga kefahaman tiga kaul ini kita dah baca pada pertemuan yang yang lepas seterusnya hari ini kita masuk pada membaca kalam Saidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu Kalau antum ada nota buku maksud berapa dalam buku ni? 126. Kata 26. Okey. Nama minggu lepas tak buat buku. Okey. Wa kana Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu yaqul li rajulin Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu telah berkata kepada seorang lelaki Ijlis bina nu'minu sa'ah Mari duduk bersama kami Mari duduk sama-sama kita beriman seketika. Perkataan Said Muaz bin Jabal mungkin bila kita tengok di sini ada beberapa perkara yang menjadi kemusykilan secara umum. Pertama, beliau sebut nu'min sa'ah, jom kita beriman sebentar. Bukankah mereka orang yang beriman? Kenapa diajak lagi mari kita jadi orang mari kita beriman sebentar mari kita beriman sebentar okey setiap teks ini muaz bin jabal radhiyallahu anhu berkata kepada seorang lelaki duduklah bersama kami untuk kita menambah iman buat beberapa ketika jadi ada dua perkara yang menjadi muskil kepada Uh, sesiapa yang uh, Baca sekali imbas Pertama mereka dah beriman Mereka Muaz bin Jabal Berserta dengan Anak muridnya Kedua-duanya beriman hmm. Ibn Hilal Al-Muharibi Tak silap saya Anak murid yang sini Saya akan cek hmm. Okey betul Okey al Aswad Ibn Hilal Al-Muharibi Dia berkata Jom duduk sebentar kita beriman Masalah pertama Kita tahu bahawa kedua-dua mereka adalah orang yang beriman Seorang sahabat dan seorang tabi'in Yang kedua Ditetapkan masanya Kita beriman sebentar Beriman sebentar Jadi kalau kita memahami makna iman dengan kaedah golongan murjiah Maka akan jadi muskil tapi kalau kau faham dengan cara ada sunnah wal jamaah, tidak ada masalah. Orang yang beriman, Allah kata ya ayyuhallazina amanu aminu. Wahai orang yang beriman, berimanlah, tak ada masalah. Sebab iman memang bertambah. Iman bertambah, iman juga berkurang. Bila dipanggil orang-orang beriman, jom kita beriman sebentar atau kita menambahkan iman. Jadi tak boleh tak eh, takkan boleh kita faham makna kecuali kita berikan makna mari kita tambah iman sebentar seperti mana yang diterjemahkan sebab kalau jom beriman sebentar kita akan jadi kefahaman yang begitu yang kita akan menjadikan kita rasa ada masalah pada kata Said Muaz namun apabila kita faham bahawa ta'alnu minus saah ataupun ijlis bina nu minus saah maknanya adalah uh, bertambah iman Maka selesai masalah ini. Kata-kata yang sama diriwayatkan daripada beberapa orang sahabat yang lain antara Abdullah bin Rawahah dan dijadikan sebagai tajuk-tajuk uh, kalau antum tulis saja uh, kalimah ini Ijlis bin Anub bin Sa'ah dijadikan sebagai tajuk-tajuk kuliah ceramah-ceramah masyayikh kerana majlis kita duduk dalam majlis ilmu kita bincangkan kalamullah dalam majlis-majlis majlis ilmu ialah majlis-majlis majlis beriman Ajak manusia beriman Malah setengah daripada majlis ilmu Setengah daripada markas ilmu di tanah Arab Mereka di depan pintu tulis Ijlis bina nu' minus sa'ah Ijlis bina nu' minus sa'ah Dah jadi satu satu perkataan yang dituliskan di pintu-pintu Sebagai pintu Jadi ajak orang hadir dalam majlis ilmu Agar dengan majlis ilmu tersebut Akan menjadikan kita lebih faham tentang agama bila lebih faham dan lebih yakin dengan agama kita artinya iman iman kita bertambah. Hmm. Okey. Kita terus hari ini kita cuba banyak sikit insya-Allah. Kita cuba baca banyak sikit. Ibnu Mas'ud berkata di dalam doanya. Eh, ni dah tadi. Diriwayatkan daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu telah berkata Tiga perkara sesiapa yang mendapatinya maka sesungguhnya telah sempurnalah imannya. Talasun man kunna fihi faqad istakmala iman Tiga perkara barang siapa yang memilikinya dia telah sempurnakan imannya. Ini kata-kata Ammar bin Yasir. Pertama, mengawal nafsunya. Hmm. Yang ditulis ini mengawal nafsunya. Tetapi dalam teks Arab tulis insafun min nafsihi. Berlaku adil ke atas dirinya. Berlaku insaf terhadap dirinya. Ini bukan maknanya mengawal sebab kawal nak sebut lah, salah satu padanya tapi bukan makna al insaf min nafsihi. Al insaf min nafsihi artinya dia berlaku adil terhadap dirinya atau berlaku adil ke atas dirinya Yang kedua, wal infaqu min iqtar. Mengeluarkan nafkah ketika iqtar. Ada dijemahkan sini ketika kedekut ya antara mana iqtar? Ha? Atau iqtar artinya mengeluarkan sedekah ketika sangat dia sendiri sangat memerlukan atau ketika dia fakir. Dan ketiga, wa bazli salami lil alim. minta maaf bazli salami lil alam dan dia menyebarkan salam kepada seluruh alam maksud seluruh alam di sini bukan seluruh alam termasuk hari sambutan agama sedunia pun sedunia pun kita ucapkan salam selamat ha? maksud di sini sebarkan salam ke seluruh alam adalah sebarkan salam kepada orang-orang yang layak disebarkan salam kerana tiap-tiap hadis perlu difahami dengan dengan konteksnya dan perlu kita kumpulkan hadis dalam bab dan ada hadis Nabi dalam hadis yang lain Nabi kata la tabda'ul yahudu La tabdu la tabdaul yahuda Walen nasara bisalam jangan kamu memulakan salam kepada seorang yahudi dan kepada begitu juga eh, jangan mulakan salam kepada seorang nasrani maknanya ulama khilaf lah ada sebagian ulama kata kalau orang yahudi dan nasrani tak boleh kita mula ke salam tapi kalau dia bagi salam kita jawab balik ada sebagian yang lain Memahami um, bahawa tidak memulakan artinya tidak beri salam langsung tak, bagi tak bagi salam ha? Ada jawapan ha? jawapan jaw, jaw, jawab salam pada golongan Yahudi adalah dengan dan golongan Nasrani dengan kata-kata yang baik kata-kata ha? yang baik ha? balasan kata yang baik bukan dengan mengucapkan assalam kepada kepada mereka ha? ada, ada macam-macam taujihan ulama dalam bab bab ini yang penting ada tiga perkara kata Muammar bin Yasir Beliau kata tiga benda ni siapa buat sempurna iman dia. Siapa bila baca ni boleh faham. Tengok kat mana sempurna iman. Hmm, bila ulama baca benda ni nampak fik atau kefahaman sahabat, kefahaman agama yang uh, kefahaman yang tajam daripada Said Ammar bin Yasir. Beliau sebut tiga perkara. Siapa buat tiga ni, Maka sempurna iman Ahlan. Pertama Insafun min nafsihi Untuk diri sendiri Insaf hmm. Ini saya Contoh Orang tanya Anak tanya Ayah apa hukum syak rokok? Dah tersalah salah-salah tak ada yang tinggal belum belum boleh tinggal belum biasa lagi tinggalkan rokok contoh belum tanya jawapan dia apa jangan tukar hukum, <tukar hukum> jangan <tukar hukum> jangan harus pak ha? makro jangan tukar hukum kalau betul-betul faham lain kalau faham tu makro faham dia tak apalah dia jujur insaf artinya jujur dan adil terhadap walaupun ke atas dirinya sendiri apa hukumnya haram minta maaf saya dalam proses nak tinggalkan rokok jawapan mesti macam tu minta maaf jangan minta maaf saya tak boleh tinggalkan rokok tu penipu <laughs> tak boleh tak boleh belum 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 ah? belum lagi belum uh, belum bersedia ataupun belum mampu lagi tapi tak mampu tak tak mungkin kerana bila satu perkara la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tak ada satu benda yang Allah taklifkan kepada yang Allah bagi tanggungjawab kita ke, kecuali benda kita mampu. Ha, tak ada siapa yang tak mampu. Okey. Al insaf perbuatan insaf ni terletak di mana? Berlaku adil terletak di mana? Jujur. Tak di hati Niat malam hati Kita tak pernah tukar sebarang statement Bila satu statement tu Kena pada kita Tak Kita salah katakan salah Anak kita salah katakan anak kita salah Guru kita salah katakan salah Dalam bab ini Kerana kita inginkan kebenaran Insaf Sebagaimana kita melazimkan orang lain dengan satu perkara Bila kita buat benda salah yang sama Kita melazimkan diri dengan perkara tersebut Jadi hmm? ini namanya Al-insaf Uh, insafun min nafsihi ini perbuatan hati insaf berlaku adil atau berlaku jujur dengan dirinya sendiri yang kedua al infaku min iqtar menafkahkan harta ketika dia sedang miskin ketika dia sedang memerlukan ketiga uh, wa yutiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah uh, seperti kaum ansar mereka sanggup berikan dan bantu kaum muhajirin sedangkan mereka sangat berhajat terhadap pemberian yang diberikan kepada kaum muhajirin tersebut. Siapa yang tahu perbuatan mereka? Orang muhajirin tak pernah tak tahu. Masih nampak macam mereka kaya mereka bantu tapi Allah yang bocorkan. Allah kata mereka sendiri sangat berhajat terhadap apa yang mereka berikan kepada kaum muhajirin. Okey. Perbuatan memberi Hmm? Itu perbuatan hati, perkataan atau perbuatan atau anggota badan? Anggota badan. Ya, sekarang tadi perbuatan hati. Yang kedua perbuatan tangan atau anggota badan. Dan ketiga wa bazri salam alam. Sebarkan salam kepada seluruh alam. Ini perbuatan lisan. Dan dari tiga ini sempurna iman kerana iman kan kita tahu bahawa iman itu berlaku tak Ta'aluk iman itu kepada tiga Tiga perkara Berkaitan dengan amalan hati Amalan lisan Dan amalan anggota So, tu bila uh, Ulama' bincangkan perkara ini Mereka masukkan kalam ammar ha? Dalam bab ini Kerana nak membuktikan bahawa Sahabat-sahabat dulu faham bahawa iman itu Melibatkan hati Iman melibatkan perkataan Iman juga melibatkan Perbuatan jadi, kalau hati kita betul-betul ingin reda Allah walaupun kadang-kadang terpaksa kita ha, apa yang kita katakan itu walaupun bersangkut paut dengan diri kita sendiri dan bab memberi bab membantu walaupun kadang-kadang kita perlu ataupun kita sangat berhajat kepada besok kita dahulukan orang lain apa kita juga dalam bab salam beri pada siapa beri salam kepada siapa kita siapa yang kita kenal atau kita tidak kenal asalkan dia seorang muslim kita beri salam. Sebagai ulama syarahkan salam ini berikan salam kepada seorang Muslim dengan kaul dan amal, tapi berikan salam kepada non-Muslim dengan amal. Artinya tidak mengganggu mereka. Kita tidak mengganggu mereka. Kita berlaku baik dengan dengan mereka. Ramailah yang syarahkan. Cuba syarahkan maksud. Uh, minta maaf. <coughs> Kalau kata ni muzik Haram eh Anda pun tak tahu Bila uh, Apa ni uh, Apa nama Ribos Bukan ribos Apa nama Bila pecah yang lepas Ke tempat Semua program Ribos lah kan Rebus, Ataupun Format format balik apa yang ada itulah. <laughs> tak sempat <ada> lagi pada <coughs> <Kita> ni. Ini termasuklah insaf <laughs> min nafsi. Dan Ustaz. Tu tadi tu muzik tu Ustaz. Kalau betul yang ni muzik haram. Ha? Tukar tukar ajalah lepas ni. Kenapa perlu kita nak uh, ubah? Sebabkan ini gini tak muzik ni yang ni dibunyi macam ni, macam ni. Kalau kata kalau ini betul-betul muzik, sabit dia muzik haram. Kalau berpandangan muzik tu haram. Jangan pula bab orang haram bab kita tak tak haram. Okey. Wak, well, mana sampai mana jadi? Okey. Ammar bin Yasir, ha? sebutkan tiga perkara jadi. Ha? Riwayat ini disebutkan oleh al-Imam Bukhari secara ta'liq, Zikr bukhari fi Sahihih. Okey diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya tapi secara taklid secara secara muallaq apa itu secara muallaq Imam Bukhari dalam dalam kitab sahih Bukhari biasanya menukilkan kata-kata salafus salih dengan kaedah taklid iaitu tidak bawakan sanad hmm. Biasanya pada permulaan bab Contohnya di sini Ini dalam bab iman Dalam kitabul iman Imam Bukhari kata Wal imanu yazid wa yangkus Kemudian beliau bawakan ayat Al-Quran yang menunjukkan bahawa Iman itu bertambah ha, Iman itu bertambah dan berkurang okay, Bila bawakan ayat Ayat Quran ha, Iaitu ayat yang kita tengok Pada muka surat 120 23 ha, tiga ayat pertama tu itu ayat yang dibawakan Imam Bukhari rahimahullah dan kitab Sahih Bukhari. Anas An cadang sebenarnya nak bawa Sahih Bukhari tapi tak sempat balik rumah. Nak tunjukkan uh, teks tu. Ya Imam Bukhari dan Kitabul Iman ada beliau letakkan beliau buat statement bahawa iman itu bertambah dan berkurang. Kemudian dalam satu bab dan beliau bawakan ayat Quran, tiga ayat Quran ayat wa yazidullahu allazina hadahu huda wa yazdadu allazina amanu imana wa yazdadu allazina amanu Uh, imana dan ayat wa alaih ayat husadat sum imana. Kemudian beliau bawakan riwayat tadi. Ha? Huh? Malah uh, Bila Beliau riwayat uh, dan saya bukhari bila riwayat, riwayat muas bin Jabal minta maaf. Muas bin Jabal yang atas. Ijlis bin Anu Sa'ah itu wujud dalam sahih sahih bukhari. Dan dalam uh, hadis ini juga dalam bab uh, dalam dalam hadis ataupun asar daripada Ammar bin Yasir hadis mauquf ini juga beliau bawakan secara secara ta'liq okay. dalam kitab dalam bab ifsyu salam min al-islam ifsyu salam min al min al-islam ni bab yang lain tapi bab iman bertambah berkurang adalah pada hadis uh, ataupun uh, asar daripada Sayyidina Muaz bin Jabal tadi iaitu ijlis bina Nu'min saah hmm. Okey. Wa fi hadzal qadar kifayatun wa billahi tawfiq. Kata Syekh dengan dalil-dalil yang kami bawakan maka cukuplah ha? untuk kami buktikan ha? cukuplah ini sebagai bukti bahawa sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memahami bahawa iman itu bertambah dan berkurang iman itu bertambah dan dan berkurang. Okey. Sekarang selesai satu part tentang penalilan. Dan ada satu perkara yang uh, perlu dijawab terhadap golongan Murjiah. Yaitu mereka mengatakan bahawa hujah mereka semua hujah golongan Murjiah dah dijawab. Tinggal satu satu hujah atau satu syubhah yang dibawa yaitu dalam Al-Quranul Al Karim kita temukan ayat Quran yang mana Allah Subhanahu Wa Taala letakkan amal selepas iman. Hmm, contoh ayat Innal ladzina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya orang-orang yang telah beriman dan beramal saleh. Kalimah wow itu ataf iman dan amal amal soleh dan wujud dalam kaedah nahu mengatakan bahawa al-atfu lil-mughayarah kalau satu kalimah itu diatafkan dengan kalimah yang lain iaitu ada kalimah dan yang memisahkan dua perkataan artinya dua perkataan tersebut atau dua objek tersebut adalah dua perkara yang berbeza Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam beberapa ayat mana dalam banyak ayat Allah sebutkan wa amilus salihat selepas amanu hatta surah al-asr wal asr innal insana innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus menunjukkan bahawa iman itu berbeza daripada amal salih dia kata mereka ini membuktikan bahawa iman itu lain, amal soleh lain. Jadi amal tak termasuk dalam takrif takrif iman. Ini uh, hujah ataupun uh, syubhah sebenarnya dibawa oleh golongan Murji'ah. Jadi kita baca apa yang disebutkan oleh apa uh, jawapan Imam Ibnu Ibn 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 Abi Israhim Hallah. Mengenai ataf amal ke atas iman adalah untuk menunjukkan perbezaan dan sandaran amal ke atas iman mengenai ataf amal ke atas iman adalah untuk menunjukkan perbezaan itu dalil mughayarah dan sandaran amal ke atas iman ia membawa perubahan amal tidak termasuk dalam apa yang dinamakan sebagai iman ayat tu boleh susun baliklah ayat bahasa arabnya nampak ayat bahasa arab cantik ayat bahasa arabnya wa amma kaunu atfil amali ala al iman yaqtadi bil mughayarah fala yakunu al-amalu dakhilan fi musammal iman manakala dakwaan yang eh, bahawa ataf perkata kalimah amal ke atas iman yang menunjukkan bahawa ianya dua perkara yang berbeza maka amal tidak boleh dimasukkan dalam takrif iman jawapannya adalah apa jawapannya kata syekh fala syakka al imana taratan yuzkaru mutlaqan anil amali wa anil islam wa taratan yuqranu bil amali salih wa taratan yuqranu bil islam kata syekh tidak ragu lagi bahawa kadang-kadang iman disebut tanpa diiringi dengan amal kerana perkataan iman dan Quran ni tak ada perkataan amal contoh-contoh akan kita bacakan sebentar lagi dalam ayat Quran ada ayat Quran disebut iman saja tanpa ada kalimah amal selepasnya Kadang-kadang selepas iman disebutkan amal selepasnya. Kadang-kadang selepas kalimah iman disebutkan Islam selepasnya. Jadi apa makna iman ha? dan adakah Islam termasuk dalam iman atau amal termasuk dalam dalam iman atau dua perkara yang berbeza ini yang beliau ingin bincangkan beliau kata tidak ragu lagi bahawa kadang-kadang iman disebut tanpa diiringi diiringi dengan amal dan Islam tanpa diiringi diiringi dengan amal dan Islam kadang-kadang disertakan dengan amal dan kadang-kadang disertakan dengan Islam apabila iman disebut secara bersendirian maka ia menunjukkan kesannya ialah amal ha, ini juga terjemahan bukan kesannya ha, ia melazimi amal atau oh, atau kita kata apabila iman disebutkan secara bersendirian Maka ia menunjukkan bahawa amal masuk secara langsung Kalau kita jemahkan, maksudnya amal masuk secara otomatik Okey Abu kata Syekh, Syekh kata kalimah iman dalam ayat Quran dan hadis Nabi ada tiga, tiga keadaan Satu iman disebutkan secara sendiri Yang kedua Allah sebutkan iman dan amal soleh Kadaan ketiga Allah sebutkan iman dan Islam. Tiga, tiga tiga keadaan ini perlu kita fahami satu persatu. Kalau iman disebutkan secara bersendirian tanpa disertai dengan amal dan Islam maknanya apa? Maknanya iman secara mutlak seperti mana yang kita bincangkan. Orang-orang wahai orang-orang yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu Kutiba alaikumusya kama kutiba ala alladzina min qablikum la'allakum tattakun Wahai orang-orang yang beriman Allah panggil siapa? Semua Orang yang beriman Tak kira di iman ke, di level-level iman ke, level islam ke, level ihsan ke kalau, ha? Tak kira Dalam bab orang beriman Sama ada imannya Orang-orang ha? beriman ha? Sama ada Uh, maksudnya tidak boleh dibezakan bahawa hanya orang beriman dengan hati amal tak masuk tak iman ni semua sekali lah iman dengan hati dengan anggota dengan uh, dengan uh, lisan begitu juga Islam iman ihsan bila disebut secara secara bersendirian ia adalah makna iman yang mutlak okey contohnya apa contoh firman Allah Subhanahu wa taala innamal mu'minuna alladheena idza dzikrallahu wajlaz qulubuhum Sesungguhnya orang-orang beriman ialah orang-orang yang apabila disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifat keagungannya maka gemetarlah hati mereka. Siapa mereka? Orang beriman. Semuanya. Tanpa maksudnya tanpa pendetilan maka ia masuk semua sekali. Tak kiralah jenis mana sekalipun iman Ha, iman ketika itu ha, berfokus kepada apa dalam hati atau dia mengucap banyak orang yang banyak berzikir ke orang yang banyak ingat Allah ke orang yang yakin pada Allah ke atau orang yang uh, banyak beramal soleh ke tak kira lah yang beriman ni Allah cerita secara umum Allah tidak ditirkan maka masuk semua sekali sama seperti ayat eh, ayat uh, per, uh, dalam surah al-hujurat Allah kata innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu Tumalam yartabu Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman Hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasulnya Kemudian mereka tidak ragu-ragu hmm. Semua sekali Sebab apa? Kalimah iman atau kalimah mukmin disebutkan bersendirian Tidak disertai dengan amal soleh Dan tidak sertai juga dengan kalimah Islam Jadi dia umum hmm. Mana kita kata orang-orang uh, uh, yang beriman uh, pada, orang orang-orang beriman akan berpuasa pada bulan Ramadan. Tak ada lah, semua sekali. Tak uh, tak ada perdebatan. Bila tak ada perdebatan, ia maknanya merangkumi segala segala jenis uh, iman termasuk uh, tiga-tiga mutaaliqat. Sama ada mutaaliqat iman sama ada yang lisan, sama uh, hati, lisan ataupun perbuatan ataupun sama ada Islam, iman dan ihsan. Kalau bab yang lain, bab maratib, maratibuddin. Ayat yang lain. Innamal mu'minuna alladheena aamanu billahi wa rasulih. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman ialah mereka yang beriman kepada Allah dan rasulnya. Okey. Begitu ayat seterusnya, walau kaanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhaduhum aulia hmm, sini tu di, sepatutnya diletakkan kalimah satu lagi untuk sempurnakan sebab tergantung matakhadhuhum aulia ha, kalau lah jika ha, sekiranya mereka beriman kepada Allah Subhanahu hmm, wa taala ni ayat berkaitan dengan golongan munafik atau orang-orang yang cenderung kepada kaum kufur kalau mereka beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya dan beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beriman dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mereka takkan jadikan orang kafir orang musyrik itu sebagai wali mereka sebagai kawan baik dan teman rapat rapat mereka okey semua ni dalil-dalil ayat-ayat Quran yang disebutkan iman secara bersendirian jadi maknanya merangkumi semua kata syekh ada tiga keadaan keadaan pertama disebutkan secara bersendirian Begitu juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi sebut la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Tidaklah ha? tidak berzina orang yang berzina ketika dia melakukan zina sedangkan dia beriman. Maksudnya, kalau orang yang berzina, perbuatan dia tak boleh dikatakan beriman. Hatinya juga dilupakan Allah Subhanahu wa taala, dia tak ingat ha? tentang ha? haram oh, dan hati dia hati yang terlalu lemah iman yang terlalu lemah sehingga tidak mampu menghalang anggotanya daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala perbuatannya memang perbuatan kufur zina adalah cabang-cabang kekufuran cabang-cabang maksiat tidak termasuk tak boleh katakan iman malah kata-katanya kecil kata kita juga tidak jadi memang semua orang yang sedang melakukan seorang yang melakukan zina dia tidak beriman Ketika itu. Ha. Maknanya iman mana satu? Tak kira lah. Ha. Tak disebutkan iman mana. Kalau dia betul-betul iman, dia tidak akan berzina. Ketika zina tu artinya dia hilang iman dia. Hilang di sini bukan berarti dia murtad. Kerana yang dimasukkan, ha, kerana dalam hadis ini disebut bahawa ha, uh, ketika, disebut hina yazni. Ketika dia berzina. Artinya ketika itu. Artinya iman asas masih ada. Iman hilang kerana lepas, lepas dia zina, dia ingat semula mungkin imannya kembali. Ada orang yang Allah cabut imannya kerana zina, wallahu Ya, melakukan dosa besar kalau Allah cabut cabut murtad terus dan sebagainya, ada, ha, tapi seorang iman zina itu tidak menyebabkan seseorang itu di, dihukumkan sebagai kafir. Ha, tapi dihukumkan sebagai seorang yang fasik, yang melakukan dosa-dosa besar. Okey. Jadi kalimah iman di sini wa mu'min, ha tidak diritilkan, Maksudnya termasuk semua sekali tanpa penitilan. Dalam hadis yang lain Nabi kata, la tu'minu hatta tahabu. Kalian tak dikatakan beriman sehingga kalian saling cinta mencintai. Beriman yang disebutkan sendiri ini semua sekali umum. Dan hadis Nabi man ghashshana fa laysa minna. Barang siapa yang berdusta yang menipu kami, eh, maka dia bukan daripada kalangan kalangan kami iz grekan orang-orang yang beriman. Kita hadis man hamala alal silah fa laysa minna. Barang siapa yang angkat senjata memerangi kami atau angkat senjata depan kami, ha itu bukanlah dia bukan dari kalangan orang-orang yang ber yang beriman, ha atau bukan dari kalangan kami. Semua ni, semua ni dalil-dalil umum yang yang tidak disertakan iman bersertakan amal. Amal soleh. Kalau sebutkan, kalau nak detailkan satu persatu, dia akan jadi terlalu banyaklah. Nas-nas ha, yang bersendirian. Jadi, Syekh kata ni, Syekh belum tarik, belum rat. Syekh kata, ada tiga keadaan. Keadaan nas ayat Quran dan hadis, ada disebutkan iman secara bersendirian. Tanpa disertai dengan amal dan tanpa disertai dengan kalimah Islam. Maka, maknanya umum. Syekh-Syekh memperterangkan Syekh begitu. Keadaan yang kedua, Wa amma idza atafa alaihi al-amal as-salih. Manakah surat? Okey, Manakala sekiranya iman disandarkan dengan amalan soleh atau di, di, disandarkan disebutkan bersama dengan amal amal soleh atau diikuti dengan amal soleh. Perlulah diketahui bahawa menyandarkan sesuatu ke atas sesuatu adalah menunjukkan perbezaan antara ma'tuf dan ma'tufun alaih. Di samping kedua-duanya berkongsi dalam hukum yang disebutkan untuk keduanya. Okey, ini kaidah tafsir. Salah satu kaedah tafsir. Okey. Fa'lam. Fa hmm? واما اذا عطف عليه العمل الصالح apabila كلمه إِيمَانٍ diikuti dengan dengan عمل صالح قال الشيخ فاعلم ان فاعلم ان عطف, الشي... عطف الشيء على الشيء يقتضي المغايره بين المعطوف والمعطوف عليه مع الاشتراك في الحكم الذي ذكر لهما ذكر لهما بها bahwa apabila sesuatu Sesuatu disandarkan kepada sesuatu perkara disebut diikuti dengan sesuatu perkara yang lain Itu menunjukkan ia perkara yang berbeza Menunjukkan bahawa perkataan pertama dan perkataan kedua itu sesuatu perkara yang berbeza Namun perbezaan itu ada martabat, ada tingkatannya Wal-mughayratu -mughayrat, wal ala maratib Okey ini penting untuk kita faham kaedah dalam bahasa Arab. Bahasa Arab kalau kata sama pun dia ada jenis-jenisnya, kalau berbeza pun ada jenis-jenisnya. Okey kita tengok pada bab mughayarah saja, bab mughayarah. Kita ada bab tanakut, ada bab, ha, ada bab ikhtilaf, um, um, uh, bab uh, ikhtilaf, ada bab tanakut, ada bab ikhtilaf, ada ha, berkaitan dengan bab mughayarah. Tengok pada bab mughayarah. Ikhtilaf mughayarah sama, dan saya umumnya. Bab sesuatu benda, dua benda yang berlainan Mana dua kalau kita kata hmm, Kita ambil dalil Kalau kalimah ha, Kita kata ada al-ataf Wal-ma'tuf alaih Hmm. Al-ma'tuf al, al, al ma'tuf alaih al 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 ya, Saya pun salah sebut أدو أوكي okay. أن ترى المعطوف والمعطوف عليه كذا المعطوف هاريني ها؟ هاريني di Baitul Salam okey Oli Oli dan Abu Talha datang Baitul Salam okey okay, Oli so Azli dan Abu Talha datang Baitul Salam okey kalimah pertama orang yang datang pertama Oli itu adalah ma'tuf Ma alai yang first sebut dan Abu Talha Abu Talha adalah ma'tuf. Kalimah dan yang kita bincang sekarang. Bila dua perkataan diikuti bersama, artinya dia dua benda yang berbeza. Jadi hujah golongan murjiah kata, Allah sebut, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلْ salihan. ha, Kecuali orang-orang beriman dan beramal salih. Ada dan di situ. Artinya iman lain, amal salih lain. Tak masuk. Syekh jawab ada tiga keadaan. Tiga tiga keadaan. Iman kadang-kadang tersebut sendiri. Yang tersendiri selesai masalah. Ha, tak masuk dalam perbincangan. Sekarang ada kadang-kadang kalimah iman datang berserta dengan amal amal soleh. Jadi perlu tengok pada segi bahasa. Ha? Lepas itu disebutkan sini maratibun al-mughairatu al-maratib. Jadi betul saya kata kami tidak menafikan dia dua benda yang berbeza tapi benda yang berbeza dalam bahasa itu ada ada maratib ada level-levelnya bukan berbeza mutlak tak ada kaitan Al-mughayaratu dua benda yang berbeza itu ada maratib dan siapapun yang belajar nahwu nahwu ke balaghah pun akan tahu benda ni ada mara, maratib apa kata syekh ha? syekh kata Okey, perbezaan ada beberapa peringkat. Ada beberapa peringkat. Okey. Peringkat yang tertinggi ialah saya tengok pada teks ini. Ada beza sepenuhnya antara kedua-dua perkara tadi. Salah satunya bukan dari yang satu lagi dan bukan juga sebahagian daripadanya serta tidak ada talazum antara keduanya. Oli dan Abu Talha. Orang yang sama ke orang lain? Orang lain. Salah satu daripadanya bukan sebahagian antara satu Semua lain. Dan tidak ada talazum antara Oli dengan Abu Talha. Betul tak? Apa tarazum? Talazum artinya kalau kat mana Abu Talha ada, mesti ada Oli. Tak? Abu Talha balik rumah dia, Oli balik rumah dia. Tak ada talazum Dua benda yang berbeza. Okay. Benda yang memang dua benda berbeza tak ada kaitan langsung, Ha? tak ada kaitan langsung ini dinamakan sebagai ha? al mutabayinain dipanggil al mutabayinin oh ha? Arab dia detailkan bab ni memang tak ada tak ada kaitan langsung hmm ha? Ada sesuatu ke? Okey. Bila ada yang senyum-senyum ni saya jadi syak. <laughs> ha. Jangan nangis dulu. Bahasa Arab. Ini bunyi je bahasa Arab. Kita boleh faham. Okey. Yang paling tinggi sekali ialah Al-Mutabayinain. Dua benda A'laha Mutabayinain. Dua benda yang berbeza terus. Contohnya apa? Tengok ayat Quran. Allah kata khalaqas samawati wal arda wa ja'ala dhulumati nur Allah ciptakan langit dan bumi Langit lain, bumi lain Selesai Apa susahnya? Biarkan bunyi Arab dia Faham dulu konsepnya Dua benda yang lain namanya mutabayinain Selesai? Okey, langit dan bumi Allah ciptakan langit dan bumi Dan kat tengah-tengah juga bahawa dua benda yang berbeza Diletakkan bersama dan Allah ciptakan gelap dan terang wa ja'ala az-zuluma wan nur ada wa kat situ az-zulumat wan nur gelap dan cahaya dua benda yang ber berbeza selesai ha, buatlah contoh yang lain apa sekalipun okey ini pertama begitu di ayat Quran yang lain Allah kata wa anzalat tawrata wal injil Allah turunkan Taurat dan Injil mana kau surat pun hilang tadi? Okey, kau surat surah Wa anzalat tawrata wal injil. Allah turunkan kitab Taurat dan Injil. Taurat lain, Injil, Injil lain. Hmm? Mudah ya sebenarnya. Itu je pun. Dan kata Syekh wa hadza huwal ghalib. Inilah daripada kebanyakan perkataan yang disebutkan bila disebutkan waw, ha? disebutkan waw wawul ataf dalam perkataan bahasa Arab kembali kebanyakannya begitu. Okey, tengok seterusnya. Berikutnya ini adalah yang kerap berlaku. Itu gambar berikutnya. Yang ini tu gambar berikutnya. Mana? Inilah yang kerap berlaku yang atas tadi. Yang di atas adalah yang kerap berlaku. Okey, kemudian wayalihi dan seterusnya wayakunu bainahuma talazum. Atau kita panggil mutalazimain. Saya ambil terus istilah dia Dua benda yang Melazimi antara satu dengan Yang lain Boleh juga, dua benda berbeza Tapi dia melazimi antara satu dengan yang Yang lain, tak boleh berpisah Dia mesti bersama Contoh, Allah berfirman Wala talibisul haqqa bil batil wataktumul haqq wa antum ta'lamun jangan kamu hmm, tengok okey tengok ayat tu dan janganlah kamu campur adukkan yang benar dengan yang salah wala talbisul haqq bil batil jangan campurkan yang benar dengan yang salah hmm. dalam segala perkara betul katakan betul salah katakan salah ha? kitabullah kalamullah jangan masukkan mana-mana kalam manusia hadis nabi hadis nabi jangan ambil kata orang kata hadis nabi jangan reka hadis nabi yang mana sahih kata sahih yang mana tidak katakan tidak ni artinya wala tarbisul haqqo bil batil dan Allah kata wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun ana tak, tak tulis bahasa Arab uh, Quran ayat Quran ada dalam nota wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun dan kalian sembunyikan kebenaran dalam keadaan kalian mengetahui mengetahui perkara tersebut mengetahuinya okey menyembunyikan kebenaran dengan mencampur adukkan antara yang betul dan hak dan batil dua benda ni ada benda yang mutalazimain orang yang sembunyikan kebenaran ialah orang yang mencampurkan antara hak dan batil. Ha? Datang beritahu cerita separuh, separuh cerita. Sengaja untuk ha? sengaja nak uh, nak uh, beritahu perkara yang yang tak betul. Dia tak tipu, tapi dia melazimi dia tipu. Ha? Orang tanya, ha? Contohnya ada apa? Uh, uh, apa kita buat contoh? Saya tak terfikir contoh nak buat contoh biasa. Hmm. Kita saya sembunyikan. Kata, "Eh, awak berkawan ke dengan dengan Justin?" Kan? Justin pula siapa? Betul eh? Betul. Tak Agustin Paul. Okey. Okay. Awak kawan ke dengan Justin? Kata dia apa? Ada <laughs> ah uh, kita orang ah uh, uh, tak kawan lah, bukan kawan Cuma adalah juga duduk Sekali Cuma memang tak kawan lah Kalau contoh tak betul, tak betul lah Tapi dia nak sembunyikan sesuatu Ada orang Bila nak sembunyikan sesuatu Dia mencampurkan Antara yang hak dengan yang batil Jawapan dia tak betul-betul Jelas Ayat Quran Berlaku begitu, orang ahli kitab mereka campurkan antara dengan hak yang dan batil. Dan pada masa yang sama mereka sembunyikan yang hak. Jadi ketika mereka sembunyikan kebenaran, artinya mereka campurkan antara hak dan batil. Ketika mereka mana dua benda ni tak boleh berpisah. Itu dia dipanggil sebagai mutalazim mut, ha? mutalazimain. Dua benda yang yang mesti ha? dia walaupun dua benda berbeza tapi tidak boleh bersendirian dia mesti Berada kaitan antara satu sama lain. Okey, kat mana kita nak tengok? Ayat Quran sini Allah sebut wala wala talbisul haqq bil wala wala talbisul haqq bil batil wa taktumul haqq. Ada kalimah waw kat situ. Ya waw tu yang jadi perbincangan. Kalau nak buat bulatan dekat waw tu. Ya waw tu memisahkan dua benda. Orang yang campurkan hak dan batil dan orang yang menyembunyikan kebenaran. Dua-dua ni talazum Artinya orang yang sembunyikan kebenaran ialah orang yang campur hak dengan batil. Orang yang campurkan hak dengan batil ialah sembunyikan kebenaran. Sebab tu dia campur aduk kan. Dia nak sembunyikan kebenaran. Jadi kata Syekh, wow Wa walaupun al-mughayarah dia benda yang berbeza tetapi berbeza jenis kedua dia ada kaitan bukan tak ada kaitan langsung. Ini mukadimah kepada jawapan. Yang ketiga, nak kata jenis mugairah, ya mugairah. Tapi perlu tengok kepada penelitiannya yang disebutkan dalam kitab. Keadaan ketiga, kata Syekh, atfu ba'du shay alaih. Hmm, kita kata atfu ba'du syaih, ba'du shay alaih. Okay. Ini anak tulis semula je apa yang ada kat buku. Okay. Ataf juga berguna untuk gabungkan atau ha? sebutkan sebahagian daripada perkara dengan sebahagian dengan sebahagian yang lain. Sebutkan satu perkara dengan bahagiannya. Contohnya apa? Yang disebutkan situ Allah kata hafizu ala ala salawat was salatil wusta. Huh? gariskan eh, atau bulatkan kalimah waw wassal uh, wassalawat was uh, hafiz salawat was salat wusta waw tu wassalah waw wow pisahkan antara Allah kata peliharalah solat-solat kalian dan solat al-wusta solat wusta solat ke bukan solat dia sebahagian daripada solat tapi diletakkan juga waw waw tu tidak semestinya Memang solat wusta ada makna lain Makna lebih spesifik berbanding dengan as-salah Tapi bukan bererti dia, dia berbeza dengan solat Pelihara lah solat-solat kalian dan solat wusta Itu solat asar Kita ambil kaul solat solat, solat, solat asar Pelihara lah solat-solat kalian dan solat asar Solat asar, solat ke bukan? Solat ha. Jadi Allah sebut as-salat hafizu ala salawat ni solat dan kemudian diikuti dengan salah satu daripada jenis solat was salatil wusta dan solat wusta okey ni jenis yang ketiga ha? okey ada ada ayat saya terlompat jenis yang kedua mutalazimain contoh yang lain Allah kata wa atiiu Allah wa atiiur rasul taatlah pada Allah dan taat kepada Rasulullah. Taat kepada Allah dan Rasulullah sama ke tak sama? Sama aja. Tapi ada ha, dua benda mutarazimain. Kalau orang taat kepada Allah mesti taat kepada Rasulullah. Kalau taat kepada Rasulullah dia mesti taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jenis mutarazimain yang saya tertinggal tadi. Kemudian yang ketiga, wow juga memisahkan antara satu objek ya, satu benda dengan Ha? atau memisahkan antara benda umum dengan sebahagian daripada benda tersebut. Contohnya solat, pelihara lah solat solat kalian dan solat asar, solat asar juga sebagai bentuk solat. Artinya dia berulang dua kali. Bentuk kata syekh keadaan begini sama ada dikatakan dia berulang dua kali atau ada tujuan yang yang lain disebutkan ha, solat tersebut. Ha? Contoh kepentingannya, kepentingan jaga solat ustaz nak di highlightkan ataupun ha, adi, uh, di, disebutkan solat wusta kerana fadilatnya yang besar dan sebagainya itu bergantung kepada mufassir untuk lihat tapi yang penting solat wusta adalah sebahagian daripada solat Okey. sekarang sebelum pergi lebih jauh illa allazina amanu wa amil salihan masuk kat mana? Masuk kat dua benda berbeza ke yang tak ada kaitan langsung iman dan amal soleh? atau masuk pada dua mutalazimat mutalazimain atau masuk atfu syai' syai' Okey. Nombor tiga Sebab iman dan amal soleh. Amal soleh sebahagian daripada iman tapi disebutkan kerana dia mempunyai makna yang spesifik tapi dia dia, dia tidak terpisah daripada iman. Itu yang Syekh nak masukkan. Kalau nak kata mutalazimain pun boleh. Ha? Dengan erti kata ha? dia mengandungi dua makna. Dia atu syai' pada syai' dan mutalazimain. Maksudnya dia terlazum. Itu tak ada masalah. Kadang-kadang wow tu ada punya dua fungsi dan sebagainya. Ha? Cuma kata golongan murjiah mereka tak nak terima ni. Mereka nak kata sama ada ini ataupun ini. Ha? Murjiah betul kata ni. Tak ada kaitan iman dengan amal salih ha, kata kalau murja fukaha dia kata terazimain tazim, dia benda yang lain ha, tapi kalau orang tu beriman nanti dia beramal soleh ha, tapi amal soleh itu bukan iman ha, sebab tu kita bincang bab ini kita nak kita faham jelas apa yang dimaksudkan syekh syekh kata atfu syai' ba'da ini jenis wow yang ada pada kalimah illal ladzina amanu wa amilus okey contoh yang lain Allah kata Man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaal fa inna allaha aduwwul kafirin Man kana aduwwan lillah barang siapa yang memusuhi Allah wa malaikatihi dan malaikat-malaikatnya rasul wa rusulihi dan rasul-rasulnya wa jibrila wa mikaal dan Jibril dan Mikail Jibril Mikail disebut selepas disebutkan malaikat. Jibril malaikat ke bukan? Sebagai benda malaikat. Mikail juga malaikat. Sebelumnya disebut wal malaika wa malaikatihi. Maka nadu wallahi wa malaikatihi. Nik kalimah waw ha diletakkan waw dengan disebutkan malaikat secara umum kemudian disebutkan sebahagian daripada malaikat-malaikat. Sama macam solat tadi. Solat disebutkan secara umum diikuti dengan solat wusta, itu solat asar. Sebagai ulama kata solat subuh. Ah, ha, khilaf ha, berlaku perbincangan. Okey. Ada disebut maghrib. Ada kaul kata solat maghrib. Jadi sebab tu ha, kita tak bincang dulu detail bab solat solat wusta yang penting salah satu daripada jenis solat. Sama macam Jibril dan Mikail. Walaupun disebutkan malaikat sebelumnya tapi Jibril dan mika'in dan mikal ha disebutkan ha dengan ataf ha dengan wawul ataf tidak bermakna jibril bukan malaikat okey contoh ayat yang lain Allah kata uh, tentang berkata mengambil misak Allah kata minan nabiyyi mithaqahum wa minka hmm ayat Quran bahawa Allah telah mengambil misak daripada nabi-nabi dan daripada kamu wahai Muhammad Nabi Muhammad di kalangan nabi-nabi ke bukan? Nabi-nabi. Disebutkan Nabi Yin dan Nabi Muhammad. Atau ayat yang lain. Okey, okey, sampai sini. Jadi ini contoh jenis yang ke ketiga daripada bab mughayarah. Bab perbezaan. Okey. Uh, dalam teks asal ada lagi sebenarnya tapi kat sini uh, penterjemah tidak memasukkannya saya ikut penterjemah lah senang <laughs> nak ringkaskan jadi perbincangan bahasa ni kadang-kadang kalau kita cerita detail dia jadi uh, orang nampak takut ha, nampak dah mula tutup muka macam tu risau <laughs> okay. jadi kita tengok tu yang keempat jenis keempat Peringkat keempat. Iaitu kata Syekh, menyandarkan sesuatu ke atas sesuatu kerana perbezaan sifat. Jadi, dia benda yang sama. Benda yang sama. Objek yang sama. Tapi disebutkan wow kerana ada perbezaan sifat. Ada ha, sifat, perbezaan sifat antara satu dengan yang lain. Walaupun ianya adalah perkara yang sama. Contoh. Allah sebut. Ha, kita ambil yang keempat. Ya. Sebab yang keempat ialah disebutkan atfus syai' 'ala syai'. Di ikhtilaf sifat yang ya dia. Li ikhtilaf sifatain Dengarlah sini. Dua ha? di disebutkan satu perkataan selepas perkataan yang lain kerana dua perkataan tadi ada perbezaan sifat. Bukan dia berbeza objek. Benda yang sama, tapi disebutkan dua kali kerana perbezaan sifat. Inilah hero kita. Abang long kita. Abang handsome kita Dan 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 apa lagi sebut? Orang yang sama je Tapi sifat yang Lain Dia lah bapak Dia lah mak Dia lah Apa lagi? Dia ada apa? Dia handsome Letaklah apa sekalipun Orang yang sama Tapi sifat yang berbeza Disebutkan wow Dengannya Ini digunakan dalam bahasa Arab Ini juga bahasa-bahasa yang lain Bukan bererti Dia dua objek yang berbeza Benda yang sama Tapi disebutkan Disebutkan dua kali atau disebutkan wow di tengah-tengahnya kerana untuk beritahu bahawa ada yang dihalaikan sifat tersebut. Contohnya apa yang disebutkan oleh Syekh firman Allah Subhanahu wa taala tentang Allah. Allah tu ghafiruz wa qabilut Allah mengampunkan dosa dan menerima taubat. Yang mengampunkan dosa dan yang menerima taubat. Kedua-duanya Allah. Allah yang mengampunkan dosa. Allah juga yang menerima taubat. Tidak bererti yang ampunkan dosa orang lain Tuhan yang lain dan yang menerima taubat Tuhan yang lain. Tidak bererti begitu. Jadi kata Syekh perlu didirikan makna mughayarah. Bukan makna satu sahaja seperti mana kalian dakwakan. Memang wow itu menunjukkan bahawa adanya mughayarah tapi bukan satu martabat, bukan satu, bukan satu sahaja. Sebenarnya Nah, dalam bahasa Arab boleh digunakan banyak dan pada ayat illazina amanu wa amilus salihat ha, kita boleh katakan ia termasuk dalam atfu syai' ha, ba'da syai' alaih atau masuk atfu syai' ala syai' ikhtilaf sifatain atau nak katakan termasuk mutalazimatain atau mutalazimain sekiranya dimaknakan dengan makna yang betul dan boleh kata tiga tiga, tiga ni ada kaitan manakala mutabayyinan bukan dan sebagainya yang penting hujah itu hujah yang mengatakan bahawa ada waw Ha, sebagai dalil bahawa imat, amal tak termasuk amal soleh bukanlah hujah yang kuat kerana ha, dalam bab ini. Kadang-kadang dia berbeza kerana dia kuat. Ha. Pada bab ini tidak kuat kerana dalam bahasa Arab ada banyak penggunaan dan kita tak boleh tolak nas-nas hanya dengan kaedah yang umum tadi. Sedangkan dalam kaedah itu ada pendetilannya. Ha, ini yang uh, Syekh sebut. Okey. Okay. Oleh kerana sandaran di dalam Al-Quran begini bentuknya, maka lihatlah dalam kalam syar'i, sebagaimana apabila perkataan iman dibawakan secara umum ia membawa makna berbuat baik, taqwa tiba-tiba oh. hutang salah agama, ad-din tu agama, bukan ad-dain <laughs> boleh betul kan? boleh betulkan dalam teks bukan hutang tu, ad-din Iman maknanya apa? Albir. Ha, seperti mereka asar kita akan baca kejap lagi. Ha, bukan kejap lagi ke depan lah. <laughs> iman okay. Apa arti iman? Iman bererti Albir Kebaikan Iman bererti Taqwa Iman bererti Agama okay, Baik tu berbuat baik Kebaikan lah Kebaikan lah Allah sebut laisal birra an wujuhakum qibala masyriq wal maghrib. Okey. Ada seorang lelaki tanya, apa iman? Kemudian seorang sahabat baca laisal birra wujuhakum. Dia kata, aku aku masukkan iman bukan bir. Nah, ya sahabat kata, nabi pun dulu orang tanya, nabi bacakan ayat ni, aku bacakan sama macam nabi kata. Dan kata hati, baru dibawa-bawakan hadis ini yang kita, kita akan bincangkan pada pertemuan akan datang. Yang penting, kita tengok last sekali, terakhir sekali, kita kita baca sekali bas yang atas tu ya bahagian atas oleh kerana sandaran dalam al-Quran begini bentuknya maka lihatlah dalam kalam syar'i bagaimana ha, bagaimana apabila perkataan iman dibawakan secara umum maknanya kalimah iman kalau disebut secara umum ianya membawa makna albir berbuat kebaikan taqwa ataupun agama secara umum agama ha, dan al-Islam ad-din al dan al-Islam Mana kalimah albir at-taqwa al ad-din dan al-Islam. Ada disebut dalam asbab nuzul para sahabat bertanya tentang iman. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat laikul lin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Daripada sini kita daripada ada tadi kita sambung pada pertemuan akan datang insyaallah. Yang penting yang ini jelas insyaallah. Saya nak jawab Men alasan yang katakan ada, kerana ada kalimah waw, ada huruf waw atau ataf Sebagai alasan bahawa berhujah bahawa amal tak termasuk dengan iman. Ini satu hujah yang tidak kuat kerana uh, tafsiran perlu disuaikan dengan Al-Quran yang lain. Dan ti bukan bahasa tak boleh gabungkan pun, bahasa boleh banyak mana. Kenapa nak uh, hanya ambil salah satu daripada wajah untuk dipaksakan quran dengan wajah yang bertentangan. Dengan uh, teks ataupun nas yang, yang lain. Allah Alam. Jelas ke insyaAllah? Kalau tak jelas, minta maaf Harap-harap jelaslah, insyaAllah Anah daripada semalam uh, Daripada malam hari ni uh, Banyak memandu Pagi <laughs> tadi ada di Alustar Keluar sampai ni Penin berjalan sampai sekarang hmm, Tak uh, ada urusan ada <laughs> InsyaAllah Okey, ada soalan? Terima. Tengok pada dalil. Tengok pada tempat. Ayat mana penting sangat uh, siak ataupun konteks. Tengok ayat secara penuh dan dalam bab apa. Sebab tu kena gabungkan semua dalil. Sama kalau okay. macam yang terima Allah Sunnah. Sunnah mm -hmm. sama lah, macam ni sama okay. macam ni ha macam, macam ni konteks bagi al kita kita wal hikmah sebab tu ulama bila syarahkan yang jadi panjang tu mereka akan nak nak kategorikan al hikmah ni sebahagian daripada kitab ke bukan kalau mereka kata al kitabul hikmah ni adalah sebahagian padanya dia termasuk bab sini tuan syaikh dalam kitab tu ada hikmah ada kata dia adalah ha? al kitab dan hikmah tu memang Quran Quran sendiri dalam Quran ada hikmah Maksudnya sini Tapi kalau kata uh, uh, benda, yang benda yang melazimi Masuk ke atas ha. Uh, dalam Ni kaedah Kaedah begini Jadi kita akan Sebab tu kaedah tafsir Anda sebut tu aku tafsir Jadi bila kita nak jumpa Jumpa kalimah waw Kita akan cari Waw kat sini Fungsi uh, Atas dan maktuf kat sini Mana atau maktuf maktuf alaih Hubungannya mana satu Contoh bila kita baca uh, Kita baca uh, wow contoh illa allazina amanu wa amilus masuk ke mana satu sebagai seorang yang tafsirkan Quran perlu tahu kaedah tadi supaya dia tak pegang satu kaedah sehingga dia tak boleh lari daripada makna mutabayyinain memang kadang-kadang makna mutabayyinain dan malah kebanyakannya macam tu ya, okay, tapi kadang-kadang maknanya ha, dalam hubungan antara ma'tufun alaih dengan ma'tuf itu kerana ada uh, hubungan dengan bentuk yang berbeza maratab yang lain jelas insyaallah Okey. Dia agak ni sikit lah. Ha, tapi bagus. Dan minggu depan, anda akan uh, terangkan pula tentang bab ni benda yang berbeza. Mutaghairain. Bahasa Arab ada yang benda yang mutanaqidain. Apa maknanya? Beza antara mutanaqid dengan mutaghair sebagainya penting juga untuk kita kenal. Ha, nak, kita dah belajar dah, kalau ingat kita pernah, pernah sebut lah ha? benda berbeza pun ada banyak jenisnya sekarang benda berbeza ni semuanya mutabayinain ni Sebahagian daripada bab dua benda yang berbeza. Kadang-kadang ada mutanaqidain, dua benda yang bertembung. Yang tak boleh bertembung. Dua benda yang mesti wujud salah satu je. sekarang kita, sekarang ni malam ke siang? Malam, tak ada jawab. Sekarang siang, malam tak jawab. Malam ke siang? kejadian berlaku. Contoh, masa kejadian berlaku awak kat dalam bilik ke kat luar? Tak boleh jawab dia sama ada dalam atau luar. Dia beza tapi dia tak nakut Tak boleh pilih salah satu Atau tak boleh gabungkan Gabung tak boleh eh, Kena pilih salah satu Tak boleh gabungkan kedua-dua Saya dalam dan luar Tak betul Atau saya tak dalam Saya tak luar pun tak boleh Itu pun tak nakut lain ha, Sebab tu kalau Berkaitan dengan Allah Bila dia tanya Allah subhanahu ta'ala Mana Allah Subhanahu ta'ala Bersama dengan makhluk ke tidak bersama dengan makhluk Dalam alam ke luar alam Hmm. Kalau kata bersama alam Masalah. Kalau kata tak sama, mana di luar alam. Pilih salah satu. Tak boleh kata bukan dalam, bukan luar. Tak ada tempat dia. Itu yang berlaku kepada uh, Syekh Sedam. Hujahkan balik dengan golongan yang kata Allah tidak tidak di alam, tidak di luar sebagainya. Itu kalam yang mutanaqid. Kalam yang uh, yang tak boleh diterima dengan uh, ilmu logik sendiri. Okay? Sampai sini saja. Masya Allah. Semoga Allah jadikan pertemuan kita. Pertemuan yang manfaat yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah kurang daripada saya sendiri semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dan kelemahan-kelemahan tersebut Allah Subhanahu Wa Taala terima segala kebaikan dan Allah Subhanahu Wa Taala gabungkan kita semua kumpulkan kita semua semula di syurga Allah Subhanahu Wa Taala Subhanakallahumma wa hamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa walhamdulillahirabbil alamin Assalamualaikum